Tan Sri Pengerusi, saya meminta Menteri Luar Negeri untuk menyatakan seperti mana yang telah kita sedia maklum bahawa perang saudara di Syria yang bermula sejak tahun 2011 masih lagi berlarutan sehingga kini. Dan tiada sebarang petunjuk akan penyelesaian dan pendamaian kepada konflik ini. Selaku wakil Malaysia di arena antarabangsa, saya ingin memohon pandangan Yang Berhormat Menteri Luar berkenaan perkara ini. Terima kasih Tan Sri Yang Berhormat. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Tan Sri Yang Berhormat, saya mengucapkan terima kasih kepada Ahli Yang Berhormat daripada Tanam yang telah pun mengemukakan soalan ini. Seperti yang kita sedia maklum, Malaysia sesungguhnya sangat peka dan prihatin dengan krisis yang berlaku di Syria yang telah pun berlanjutan lebih daripada 5 tahun dan mengorbankan ratusan ribu nyawa rakyat Syria. Konflik dalam negara berkenaan juga tidak menampakkan jalan penyelesaian dalam masa terdekat ini. Dan selain daripada itu, kuasa-kuasa besar dunia juga tidak menemui jalan pendamaian dalam menangani konflik ini dan usaha-usaha gencatan senjata juga gagal dilaksanakan. Sehingga kini dianggarkan lebih daripada 4 juta rakyat Syria yang telah menjadi pelarian di negara-negara jiran seperti Lebanon, Turki, Iraq dan juga Jordan. Dan sementara itu dianggarkan lebih daripada 6 juta rakyat Syria menjadi pelarian di negara sendiri. Pihak bantuan kemanusiaan antarabangsa juga menghadapi pelbagai masalah untuk menghantar bantuan kemanusiaan ke dalam negara berkenaan dan pernah diserang oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Sejak September 2016, serangan ke atas semua kubu pemberontak telah pun dipertingkatkan oleh tentera pekatan ikutan kegagalan perjanjian gencatan senjata yang diterjui oleh Rusia dan Amerika bermula pada 12 September hingga ke 19 September 2016. Pada ketika ini, bandar Aleppo, iaitu merupakan bandar terbesar di Syria dan terletak berhampiran dengan sempadan Turki, sedang menghadapi serangan udara yang begitu sengit di setiap penjuru daerah bandar tersebut oleh tentera Rusia dan Syria dalam usaha mereka untuk mengusir dan menghapuskan kumpulan pemberontak. Terdapat laporan yang menyatakan bahawa bom pemusnah kubu bawah tanah ataupun bunker busting bombs telah digunakan dalam serangan terhadap kejiran Bustan Al-Qasar di timur Aleppo yang dikuasai oleh pemberontak. Terima kasih. Tenang. Tan Sri Pengerusi, Malaysia selaku non-permanent members councils, security council di PBB, saya ingin bertanya Tan Sri Pengerusi, apakah perkembangan yang terbaru tentang isu Syria ini di Majlis Keselamatan Bangsa-Bangsa Bersatu, iaitu PBB? Terima kasih Tan Sri Pengerusi yang dipertua. Terima kasih Yang Berhormat. Ingin saya maklumkan bahawa pada 8 Oktober yang lalu, Majlis Keselamatan PBB telah pun menerima usul dari yang diusulkan, draft usul yang telah pun diusulkan oleh Perancis dan Spanyol dan juga Rusia. Dan draft usul yang dikemukakan oleh Perancis dan Spanyol menyuruh agar Aleppo, serangan udara di Aleppo dan juga serangan udara di ruang negara Aleppo itu dihentikan serta-merta. Dan ia, draft usul ini telah pun menerima jumlah undian yang diluluskan. Walau bagaimanapun, Rusia telah pun menggunakan kuasa veto mereka dan yang tidak menghasilkan apa-apa persetujuan. Dan usul Rusia pula ialah tidak mengandungi elemen-elemen di antaranya supaya memberhentikan serangan udara di Aleppo. Dan Malaysia tidak menyokong dengan usul yang draft usul yang telah dikemukakan oleh Rusia. Dan pada 11 Oktober juga Saudi Arabia telah pun mengemukakan sepucuk surat kepada Presiden Majlis Keselamatan PBB dan juga Majlis dan Presiden Perhimpunan Agung PBB dan Setiausaha Agung PBB supaya menyeru agar masyarakat antarabangsa
memikul tanggungjawab dan mencari apa juga jalan penyelesaian untuk rakyat Syria. Dan pada 13 Oktober yang lalu, Kanada juga telah pun menyorakan agar satu perhimpunan pleno diadakan di Perhimpunan Agong yang lalu, dan ianya untuk mencari juga jalan untuk penyelesaian yang berlaku di Syria. Terima kasih. Bu Barat. Terima kasih. Saya nak tanya, berapa pelarian Syria itu telah dibenarkan masuk ke negara ini? Dan adakah yang berhormat tahu bahawa ramai di antara orang Malaysia pun pergi ke Syria untuk berlibat dalam perang di sana? Dan apakah tindakan diambil untuk mengelak mereka pergi ke Syria? Yang berhormat, Syria maklum bahawa pada Perhimpunan Agung PBB yang berlangsung pada ke-70, Yang Berhormat Perdana Menteri telah pun menyerankan Malaysia sedia menerima 3,000 pelarian dalam masa jangka 3 tahun. Dan setakat ini kita telah pun menerima 78 pelarian di Malaysia, dan kita anggarkan bahawa dalam masa terdekat, dalam tahun 2016 ini, kemungkinan kita akan menerima 500 pelarian daripada Syria. Dan soalan kedua, Yang Berhormat, apa ya? Para dari Malaysia yang pergi ke Syria dan terlibat dalam perang saudara, apa yang tindakan? Ini telah pun dijawab oleh Menteri Dalam Negeri dalam sesi Parlimen. Langkah-langkah yang diambil oleh Kementerian Dalam Negeri untuk supaya mereka-mereka ataupun rakyat Malaysia tidak pergi ke negara-negara Iraq, Turki dan lain-lainnya. Dan saya percaya bahawa counter-narrative yang telah kita laksanakan juga untuk mengimbangi apakah sebenarnya, untuk menyelidiki apakah sebenarnya penarikan rakyat-rakyat Malaysia yang hendak pergi ke Syria dan ke Iraq untuk menjadi foreign fighters. Dan langkah-langkah yang kita ambil setakat ini, alhamdulillah, telah pun kita dapat membendung masalah yang kita hadapi. Terima kasih.